Hello, mayam, mayam. Ngasih ki video sedi mampu owner ramanya, ba aik hangnya buka adong mayam ngasih ki introduction sedi. Aina dum house lagi, dadah ki channel dah, dadah hoy di loh sih kalai jadi. Aku ki sam nak hangnar benda dadah yumnam binanda. Aku ki sagai amata ori ba adu ki aku ki dadah DSP adu ki puren inau puren. Mau ahum sih ko. Aido ahun sah tu ide dong ide kerja kita bayar dia buka. Ado mayam mau ngasih ki challenge sese kai no hai benda watermelon challenge. Tahu ini apa kau tarbus challenge tahu ini ado angam bida 500 rupiah sepi tu ini apa kau ado dadah nanti ngam hening je kau ini mana putus apa 500 ni apa ini putus tapi nanti I just introduction pbb bawa tani ado ngam basa kan ada ngam yang minyak si ado sah begini om jahre mau hari angu busuk si angu busuk kau teman dia nanti kau angam busuk angam bukan satu kau nak kau nak sah sah le naya nak kau kau hari ini wari ngang lebih dikit suka itu Canggung dia lah, kolong dia lah, isai-isai pahal ni betul. Hoi, admain tau roh. Aduh, ini mayam ke sum, wayam ngang dah bida video seh, hausel lah seh. Ini mahu mayam seh, tong nar ziko, istai seh, wain tenang bila klok. Oh, loko elek sang jelah kono. Ready? Habiu. Oh, seh, ya brah. One. Habiu, one, two, three, hello. Hello. One, two, three. Wah, eh, sum, wain ke lah, tu dia lah, kan. Ay, ni ngapur. Ay, ngapur. Jasalo, pula macam jasalo. Ah, nengam bayang si. Oh, gak ni. How bro? Kalau kau tengok hari ni how bro, pak? Macam apa? Macam apa? Boleh nampak boleh. Kemain tahu rigi hai pak, kemain tahu rigi dadah, kemain tahu rigi. Wah, tu cari. Cari, cari, cari. Iru la cari macam. Ngam gua dapat sekarang aman sile. Nanti SP ngam dong aman sile. Aye, tamjat. Noi cakap sih orang tu watermelon ni cari, cari. Sasabi, hei, sasale, ojek. Lepala itu nasi sasale ojek. Boleh tu ojek, kok cari teknik? Yang season ni ojek DSP tu, boleh kita teknik sih, udah ni ojek. Si nak kira ojek, itu mahir dia, yang makan lagi tahu ni DSP. Mahir lemon, bayar mahir itu lemon, bayar ojek sasan view. Yang apa binanda tu ojek, mungkin teknik masih kang tu mungkin masukkan sasabi ni. Hei, sasabi. Nak lo kena. Yang mana pun dah. Mahir mana? Hmm. Cakap panggil orang tadi. เอ็ดเด้อโอ้ทุบไปยังดีกว่าซึ่งวัวใครได้บันทึกเนี่ยโอ้ไอ้ตัวเจ้าเอ็นนอนเจ้าเลยว่าที่มาปลุกเราเอ็นเด้อมากี่ปั๊บเต้าใครมากี่ปั๊บเต้าไม่รู้เลยสิเดียวไก่หนอมึงใครกี่วันเลยมาอยู่วันเลยมาอยู่วันเลยมาอยู่วันเลยวันเลยวันเลยวันเลยเดี๋ยวทำมาดูทำก่อนดูทำก่อนวันเลยนี่กี่ทำก่อน ไม่วันเลยวันเลยช้ากันแต่วันเลยสิตาบุษตาอยากคุ้มไม่ทำสายมาเด้อแม่ตาเลยอยากได้สิดิสโกเลยไปตาแกตาสั่นเลยอะไรเว้ยสกัดเลยแต่ยังไงจ๊ะไอ้ยังงั้นมาดีนู่นปัจจุบันมันดีปีนี้ฮะอยากได้ไอ้เช้ามาปัจจุบันมาดีปีนี้ได้ยารู้ไอ้เด็กเนี้ยจะไปยังไงมาดีปีนี้ดูชิบก็ได้รู้เลยจ่าสั่นอะไรงั้นนะปะ เงินช้ำอยู่กันใช่ไหมไม่รวยเลยนี่จ้าดิอาจจะไม่ช้ำยาวเลยปะใช่ช้ำยาวเลยอาจจะไม่ได้เงินแบบนี้ก่อนไม่รวยเลยไงเนาะงานบุษย์เลี้ยวเลยงานบุษย์เลี้ยวเลยงานบุษย์จริงๆเขาตัวงูเหรอแบบนี้เชียงงานบัวงานบุญยาวเลยตัวยาวเลยชิลล์เขายาวเลยชิยาวเลยชิคกี้พายเนาะช้ำยาวช้ำยาวจะอีกจ้ากี่ยามจะอีกจ้ากี่ละอะไรไอ้ปนิเทศไม่ได้ปีนึงไงยาวเลยกวนเพื่อนผมเหรอ
还得刮痧了吗？你给我包包下，等一下。领导，你还来泡泡？哇喽，下场。哦，要买泡泡，回家给。